Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi ke channel saya Masri Muhammad di sini Mudah-mudahan kehidupan kita semua diberkati Allah SWT Dan marilah kita sama-sama berdoa agar negara kita Malaysia Sentiasa diberkati dan dirahmati Allah SWT Amin Ya Rabbal Alamin kepada rakan-rakan yang baru saja masuk ke channel saya ini mohon di subscribe dahulu mudah-mudahan ia dapat membantu saya untuk lebih berkembang di masa-masa yang akan datang sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua Makanan adalah satu keperluan yang sangat penting di dalam kehidupan kita sehari-hari. Jadi jika makanan susah didapati atau terlalu mahal untuk kita beli, maka kehidupan kita akan terjejas dan produktiviti serta ekonomi negara akan menurun maka penting kepada sesebuah negara itu memastikan bekalan makanannya terjamin kerana ianya memberikan kesan secara langsung kepada ekonomi, kesihatan dan juga kestabilan sesebuah negara. Negara yang gagal menjamin bekalan makanan akan lebih terdedah kepada krisis global, pandemik dan juga bencana alam. Inilah sebabnya mengapa soal keterjaminan makanan ini ataupun food security ini menjadi isu yang kritikal buat negara kita Malaysia dan juga negara-negara serantau di Asia Tenggara ini. Sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua ramai di antara kita berpendapat bahawa apabila kita menanam ataupun mengeluarkan sendiri bahan makanan di dalam negara kita sendiri maka bekalan makanan kita dianggap terjamin. Jadi adakah ini uh, betul? Agak betul tetapi tidak sepenuhnya kerana kalau kita lihat menurut FAO definisi keterjaminan makan ini ialah suatu keadaan di mana setiap orang ada akses yang berterusan kepada makanan yang selamat, berhasiat dan memenuhi keperluan pemakanan untuk hidup aktif dan sehat. Secara mudahnya ianya bermakna jika kita ada kemampuan untuk akses secara berterusan kepada makanan yang berkualiti dan berhasiat sama ada kita tanam sendiri ataupun kita import maka ianya dianggap bekalan makanan kita aa, terjamin. Ini juga uh, bermakna keterjaminan makanan ini ataupun food security ini bukan sekadar uh, bekalan makanan yang mencukupi semata-mata, tetapi ianya lebih penting lagi ialah kemampuan kita untuk mendapatkan makanan yang berkualiti dan berterusan untuk kehidupan kita yang lebih aktif dan sehat. Secara detailnya terdapat empat elemen utama di dalam konsep keterjaminan makanan yang kita telah sebutkan tadi yang pertama ketersediaan ataupun availability adakah kita menghasilkan atau mengimport makanan yang mencukupi yang kedua, keboleh capaian ataupun accessibility. Adakah rakyat kita mampu mendapatkan makanan yang murah dan juga mudah? Yang ketiga, kegunaan ataupun utilisation. Adakah makanan itu berhasiat dan selamat untuk dimakan? Dan yang keempatnya, kestabilan ataupun sustainability. Adakah makanan yang kita dapati itu boleh berterusan dan lestari tanpa ada gangguan-gangguan dari segi ekonomi dan juga perubahan iklim persoalannya sekarang ini adakah uh, indikator tertentu yang dapat menilai tahap keterjaminan makanan sesebuah negara itu jadi jawapannya ada ianya dinamakan sebagai Global Food Security Index GFSI ataupun indeks keterjaminan makanan global yang dibangunkan oleh The Economist Impact. Saya paparkan di sini uh, kedudukan uh, Global Food Security Index untuk tahun 2022 di kalangan negara-negara Asia. Maklumat ini menunjukkan bahawa negara kita Malaysia berada di ranking yang kedua di belakang Singapura dengan skor 69.9 daripada 100 poin. Kedudukan ini menunjukkan bahawa indeks keterjaminan makanan negara kita berada di tahap yang tinggi berbanding dengan Vietnam di tempat yang ketiga, Indonesia keempat. Thailand, kelima dan seterusnya negara-negara lain di peringkat negara ASEAN. Skor ini juga meletakkan Malaysia di tangga yang ke-41 daripada 113 negara di peringkat dunia. Mungkin ramai bertanya tanya mana mungkin negara seperti Singapura yang langsung tiada pengeluaran makanan di dalam negaranya berada di tahap pertama ASEAN dari segi keterjaminan makanan ini maka kita lihat kembali semuanya terjawab apabila kita teliti definisi keterjaminan makanan seperti mana yang telah dinyatakan di awal video ini tadi indeks yang tinggi ini terkait dengan keupayaan negara Singapura dalam menyeimbangkan empat komponen keterjaminan makanan yang telah disebutkan tadi. Sebaliknya negara-negara yang indeksnya rendah terjadi apabila berlakunya ketidakseimbangan pada empat komponen berkenaan. Maka jelaslah di sini bahawa isu keterjaminan makanan ini aa, tidak terkait semata-mata kepada soal bekalan makanan sahaja ada juga faktor-faktor lain yang boleh menyebabkan seseorang individu itu tidak dapat menikmati makanan yang mencukupi dan juga berhasiat walaupun pada waktu itu bekalan makanan ada dan banyak. Maka itu saya dapati sekurang-kurangnya ada tiga faktor yang penting berhubung dengan faktor-faktor yang menyebabkan indeks keterjaminan makanan sesebuah negara itu rendah. Yang pertama, kemiskinan. Orang yang miskin sukar untuk mendapatkan makanan yang cukup apatah lagi berhasiat kerana tidak mampu dari segi ekonomi. Walaupun bekalan makanan di sebuah negara itu mencukupi, namun apabila kadar kemiskinan di negara berkenaan yang tinggi, maka ianya akan menyebabkan indeks keterjaminan makanan negara berkenaan menjadi lebih rendah. Berikut saya paparkan di sini kadar kemiskinan di Malaysia dan juga negara-negara ASEAN dalam tahun 2022 kita dapati bahawa kadar kemiskinan di Malaysia berada sekitar 6.2% iaitu antara yang terendah di kalangan negara-negara ASEAN Timor Leste dan Myanmar adalah antara dua negara ASEAN yang sangat tinggi kadar kemiskinannya melebihi 40% jadi kemiskinan yang tinggi seperti di negara Myanmar dan Laos boleh menyebabkan indeks keterjaminan makanan mereka rendah. Faktor yang keduanya ialah pengangguran. Orang yang menganggur tiada pekerjaan sangat sukar untuk mereka mendapatkan bekalan makanan apatah lagi makanan yang berhasiat kerana tiada cukup wang untuk membeli makanan berkenaan. Jadi negara-negara yang mempunyai kadar pengangguran yang tinggi biasanya indeks keterjaminan makanan mereka rendah. Kita lihat di sini saya paparkan kadar pengangguran di negara kita Malaysia dan juga negara-negara ASEAN pada tahun 2024 apa yang kita lihat di sini bahawa kadar pengangguran di negara kita Malaysia tidaklah tinggi sederhana sahaja iaitu 3.5%. Ini bermakna ramai rakyat negara kita Malaysia mempunyai pekerjaan. Jadi kadar pengangguran yang tinggi umpamanya di Indonesia sekitar 5.2% dan Filipina 5.0% menyebabkan indeks keterjaminan makanan mereka turun dan juga rendah walaupun kedua-dua negara ini mengeluarkan banyak makanan di dalam negara mereka faktor yang ketiga pula ialah dari segi pembaziran makanan apa yang kita sering lihat sekarang ini di dalam keadaan kita perlu meningkatkan pengeluaran makanan berlaku banyak pembaziran makanan yang tinggi di kebanyakan negara-negara ASEAN pada tahun 2024 yang lalu rakyat Malaysia didapati membazirkan sekitar 81 kilogram makanan seorang setahun keempat paling tinggi di kalangan negara-negara ASEAN negara-negara seperti uh, Laos 89 kilogram seorang setahun dan Thailand 86 kilogram seorang setahun serta Kemboja 85 kilogram seorang setahun adalah di antara negara-negara yang paling tinggi pembaziran makanannya sahabat-sahabat dan kawan-kawan semua sebagai rumusannya kita dapati bahawa soal keterjaminan makanan ataupun food security ini adalah sangat penting untuk menentukan masa depan negara kita Malaysia ini. Kita seharusnya tidak fokus semata-mata kepada soal pengeluaran makanan di dalam negara ataupun import makanan tertentu daripada luar negara tetapi perlu juga menitik beratkan soal-soal kualiti dan khasiat makanan soal-soal yang terkait seperti kemiskinan, pengangguran dan juga pembazaran makanan adalah sangat penting kita tangani dengan berkesan supaya keterjaminan makanan negara kita terjamin. Semoga Allah Subhanahu wa taala mempermudahkan segala usaha negara kita untuk keselamatan makanan ini kerana keselamatan makanan adalah keselamatan negara. Food security is national security. Terima kasih kerana sudi menonton video saya kali ini. Semoga kita dapat berjumpa lagi dalam video-video saya yang akan datang. Salam hormat dari saya Masri Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.